아예 해도. Wih, tolong. Tolong kat dalam. Dia masuk, Min. Dekat aku ada tempat. Eh, tempat kat teacher. Ada twist kat ujung tangga tempat kau bunuh dia. Okay, okay. Dia tak tahu lagi aku kat sini. Bijil? Anda perlukan nyawa? Hai. Mana Jeman? Dekat CCTV. Pak gaya kat CCTV. Kamera bawah ada lagi eh. CCTV. Ah, kata kewak tu. Tak kremo eh depan kau. Depan kau. Teacher tadi kat ofis, dari ofis. Pergi nyawa kat Chan. Chan, nah. Satu. Dua. Kejar dia, go. Kejar. Po. Lima ofis, no kill. Okay. Gerak je aku mati. Dah ada call ya? Tak boleh. Oh, buat kau. Balas balik. Aku mati. Okay, mati. Dua-dua kat depan kan? Belakang. Masuk. Oi. Akan ada C4 kan. Eh, dia keluar, dia keluar. Bawa. Dah headshot dia, Min. Ha? Four last operator standing. Min, mana Min? Tahu lah, dalam lah. Oh, dekat ujung. Kalau kau ni, kau belah kanan. Op 4 eliminated. Kita nak jaga. Sau pula. Ya. Dekat belakang kau tak ada orang. Tapi ada blitz lah. Tu lah masalah. Biohazard container securing pod. Take out the hostiles. They've ceased attempting to secure the container. Masuk dalam. Yang di setengah. Op 4 eliminated. Dia leave je, menang. Mati saya, kesat tadi. Bodoh yang kau kena macam atas tangga aku atas. Apa dia orang kan?
No easy. Mi amela we. Ingat aku chicken chicken. Chicken dinner. Main PUBG Mobile. Siapa? Diaska. Diaska. Kau takut lah, terus takut lah, takut kau lah, terus diam. Terus diam kau. Ha? Dia pakai belly. Apa dia? Belly, belly. Astaghfirullahaladzim. Oh. Muka handsome dah buka. Aku dengar echo belly, Zel. Echo belly? Dek, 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 dek. Wow. Red. Mas. Tak tahu ni. Ha. Ada hibana atau? Hang. Ni dua orang kat atas. Rul, tembak bawah, tembak ni bawah. Ha? Dekat nampak dalam tu ada dua orang. Apa? Pumping balik. Jap, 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 jap. Serius bodoh. Pumping balik. Jom keluar, jom keluar. Interrogation. Kejar macam anjing. Lari kau babi. Interrogation. Anjing tak dapat saya. Breach charge right. Adrenaline surge incoming. Breach incoming. Resume securing the container. Secure the biohazard. Itu borai. All way. Itu borai. All way. Reloading. Securing the container. Sini kat bawah ni. Ini. Ini Mira. On ping. Mana mana mana? Ping mana? Eh, jangan no don't stay from. Mana ping apa? Ni eh, dia buka mau ni. Dia keluar. Dia keluar. Mati dah. Dia bertanti lagi. Ready last. Flash and the Furious eh. Bawang kau ada tau. Fuse. Oh, oh my doh. Mana? Fuse kat mana? Wang pun ada fuse pun. Tempat kaki dia, tempat kaki dia, tempat kaki dia. Kau saja je. Tak nak tembak kaki. Aku lu, aku nak bagi dia headshot aku. Keri, sial. Tak. Mana dia lari, dia lari. Kat luar Geisha, luar Geisha. Dua-dua kat luar Geisha ke apa? Tak, tak sure seorang lagi tak mana. Nice. Tak ada pun. Kau rasa kat luar sini. Weh, dah masuk, dah masuk. Dia boleh terjangkak, Zel. Oi, PAN! Mati lah, PAN! PAN! Dia dah, aku dah downkan dia. Sakri. Ya, yeah, aku dah lukan. Jaga-jaga. Tembak. Alright. Wih, dia buat lubang kan. Wih, habis dah. Fucking noob. What the fuck? Friendly mission successful.
Dah mati ke? Yes. Dah. Where are you, Valkyrie? Uncle, uncle, shoot him, uncle, go, yes, uncle, yes, yes. Huh? I'm shot, though. Eh, tolong. Huh? Eh, hey, sorry sorry, siapa? Aku terbunuh, ya Allah. Bodoh lah. Tu tu tu, depan. Tembus, tembus. Kiri kau, kiri kau. Enterogas... Eh, betul lah, betul lah, betul lah. Dah masuk tu. Big cap siu tu. Ajik, ajik. Tak koi? Keluar. Clock, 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 clock. L'ennemi va vous repérer si vous restez là. Vous avez été repéré. Un seul agent. Kalau kalah ni. Allah. Dia duduk, dia duduk. Headshot. Stay with me. Dia pun cuak tu, Kavira. Tak, aku dengar dia masuk. Like lah. Dia tengah duduk. Ke 15 second. Dia masuk. Masuk secara gelabah. Il reste 10 second. Empêchez tout nouvel accès au conteneur radio. Asal dia prone tu. Ya, yeah, dia ingat tak nampak. Betul. Aku nak agresif, mampus semua. Ini main-main, masuk dalam. Sini lah, tak pecah tinggal. Nah, mampus lah. Kau datang sini cepat, abang datang babi. Cepat lah bodoh. Datang, datang, datang. Target detected. Abang datang bodoh. Depan aku. Allah, jatuh. Dibagu, shit. Aku kena trap ni, region ni tadi, mati. Masuk, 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 terus, terclear. Tiba aku, tiba aku, tiba aku. Kena tinggal Rohingya. Semua. Kan senang agresif. Dia dekat luar. Dah mati. Kan? Yeah. Agresif lah tu. Tapi pakai otak kah? Jangan meluru. Tak tadi. Kau kalau tembak bak, terus meninggal. Bak nyawa dalam. Lah bodohnya bak. Bodoh siya. Dia tunggu siya. Babi bang ni. Dia masuk, dia masuk, dia masuk. Seko lagi, seko lagi, seko lagi tadi kat kamera kau. Dah, dah hancur. Kau buka tadi. Kau buka. Lepas tu kau tu dah. Babi monteng. Eh, ada orang lagi. Dia buka, dia buka. Shit lah. Okay. Tak mati. Weh, mister dia orang. Bayar. Dia tinggal seorang. Monteng tinggal seorang. Aku dah laju lah babi. Rogol dia, rogol dia. Aku dah laju. Wah, babi. Semua rogol dia. Dia buka, dia buka eh. Teammate, teammate. Yaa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 a
Oui. Semua shield je. Tak ada telur tu. Serabai dah smoke ni. Sumpah bodoh dia buat bodoh ni. Weh montek. Alah. Serabai dah. Sumpah sekarang nak kena tinggi. Tak ada kacak kat bawah. Tak kena. Montek kejap aku, montek kejap aku. Sécurisation du conteneur radioactif en pause. Masuk. Éliminé. Mission réussie. Bodoh gila dah semua. You heavy you roaming angle. Vous êtes dans une zone contrôlée par l'ennemi. Partez immédiatement. Vous avez été repéré. Vivi. Dekat snooker dia tu ada dua orang aku rasa. Kat atas ada. Yes uncle, atas. Ash kat aku, Ash kat kitchen. So fuse, Ash. Dernier agent hop fort. Go go go, just go. Eh, aku ada already. It's okay, it's okay. Ah, hop fort. I'm not scared uncle, I'm just ready for... Yes, I'm ready for that uncle.
fort neutralisé. Mission réussie. Où sont les autres qui étaient avec vous? Vous pouvez fuir, mais vous ne pouvez plus vous cacher. Run, run, run.